satu kitaran penuh perubahan fasa bulan mengambil masa 29 hari. Jom kita lihat rupa bulan pada setiap fasa. Fasa pertama ialah anak bulan. Seterusnya ialah bulan sabit baru. Ini pula bulan separa. Seterusnya bulan purnama baru. Ini pula bulan purnama. Bulan purnama cantik kan? Seterusnya purnama lama. Setelah itu bulan separa. Yang terakhir ialah fasa bulan sabit lama. Sekian dulu kawan-kawan. Bye.